Jabatan Kemajuan Masyarakat atau KEMAS sedang mempertimbangkan menambah lebih banyak taman bimbingan kanak-kanak atau TABIKA dan taman asuhan kanak-kanak TASKA di seluruh negara bagi menampung permintaan ibu bapa. Pengarah bahagian pendidikan awal kanak-kanak KEMAS Anissa Saidin berkata, pihaknya menerima banyak permohonan daripada KEMAS negeri di seluruh negara yang mahu membuka TABIKA dan TASKA di kawasan masing-masing. Katanya ia susulan terdapat aduan berkaitan ketidakcukupan ruang TABIKA dan TASKA sehingga menyebabkan ada ibu bapa tidak dapat mendaftarkan anak-anak mereka. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas Majlis Pressman sempena program Hari Potensi TABIKA KEMAS dan Healthy Bright Kids Carnival Peringkat KEMAS Negeri Terengganu tahun 2023 di Gong Bada Kuala Nerus pada Jumaat. Setakat ini terdapat lebih 10,000 TABIKA dan 560 TASKA membabitkan seramai 227,000 kanak-kanak di seluruh negara.